cuma apa yang saya boleh katakan apa yang kita belajar time diploma tak sama dengan apa yang kita bekerjalah. Kak hmm. bekerja tu sebab hari-hari akan ada isu baru. Hari-hari akan ada um, problem baru. Hmm. And IT ni sentiasa berkembang. Dan kita pun tak dapat nak jangka sama ada hari ni ada virus baru ke tak, mungkin esok ada virus baru. Hmm. So apa yang kita belajar hari ni takkan sama dengan apa yang kita bekerja nanti. Sebab oh. itulah teknologi evolving. Betul. Hmm. Thank you. Hello, Assalamualaikum. Welcome back guys to Sembang Papadom Podcast So untuk episod kali ni adalah episod yang ke-9 Kerana episod ke-9 ni membawakan uh, saya tetamu yang istimewa Bersama saya iaitu uh, Abang Ash Atau dikenali sebagai Abang Muhammad Amirul Ashraf Okay, selamat datang ke Sembang Papadom uh, Untuk pertama kali untuk season yang kedua uh, Di Politeknik Balik Pulau So uh, apa khabar uh, Abang Ash? Sihat Okay So uh, untuk pertama sekali kita akan uh, minta Abang Ash untuk perkenalkan diri dulu uh, Asal mana uh, and then kenapa asal mula belajar kat PBU ni and so on lah Okay boleh perkenalkan diri Okay so uh, nama saya Muhammad Amirul Ashraf bin Ruslan um, Kalau dekat PBU orang panggil Ash lah tapi dekat luar tu ada banyak nama saya sebenarnya Kalau nak oh. list memang tak terlist lah Okay um, saya berasal daripada Selangor tapi um, sekolah semua pun dekat KL dulu hmm. So habis daripada SPM tu um saya try untuk apply uh, satu program ni iaitu diploma teknologi maklumat pengaturcaraan mm -hmm. okey. Um dari situ saya tengok pengaturcaraan um pengalaman saya waktu sekolah menengah saya sebenarnya suka untuk um handle event lah. Mm. Handle event event uh, macam majlis um, hari, hari guru ke uh -huh. majlis khatam Quran uh, macam tu lah Tapi handle event bukan project management. Kita Betul -betul. handle backstage, kita buat slide. Yeah, kita jaga audio, um, audio visual dan uh -huh. sebagainya so, so bila dah buat benda tu Kononnya nak sambung study untuk Pengatur caraan tu lah, ayat pengatur uh -huh, caraan ayat tu pengatur caraan. So kita tak tengok bahasa Inggeris lagi, lagi rupanya programming yeah. So bila dah masuk tu Masuk-masuk tengok lah uh, Masuk kelas pertama kita jumpa dengan um, um, PA um, apa, Puan Shadila, Puan okay. Shadila. Um, Dia beritahu lah course online Ataupun dia beritahu apa yang kita akan belajar kat sini Bila dah tengok tu kita tengok oh. Ini bukannya kena handle majlis ni, bukannya oh. kena handle event Rupanya pengatur caraan tu coding, programming So saya pun macam, alamak macam mana ni Tapi sebab kita dah masuk kan, oh. kita terpaksa teruskan je lah okay. Teruskan teruskan Dan waktu zaman Sekolah Menengah dulu pun saya memang dah ada basic um, komputer skill lah computer sebab dalam sekolah saya kat sekolah saya dulu, di boys School dia cuma ada, cuma takdelah practice on coding pun. sebagainya ah, ya betul, betul lah. ada cuma Form 4, Form 5 kita banyak main lah sebab um, course tu dia macam tak Haa. diwajibkan untuk kita ambil SPM hmm, betul. so benda tu Haa. diwajibkan sebagai student itu tapi tak diwajibkan untuk SPM oh, so dah ada basic sikit komputer skill kat itu itu agak membantu juga betul. so disebabkan tu saya fikir macam okeylah kita teruskan je lah macam mana um, apa jadi, alhamdulillah Um, sampai sekarang uh, masih dalam bidang IT lah So reaction mak ayah uh, waktu first time dengar tu macam mana? Uh, adakah mereka expect benda yang sama ke macam mana? Um, uh, belajar coding ke ataupun uh, ke mereka ingat time event, manage, event, event manager lagi? Oh uh -huh. sebenarnya benda ni saya tak cerita pun dengan parent saya oh, um, Expectation um, sebelum saya apply study and dengan apa yang saya study Tapi mm -hmm. yang dia orang tahu memang saya boleh lah um, dalam bidang IT cuma uh -huh in depth dalam IT kalau setakat macam betulkan wifi ke kat rumah kan betulkan printer ke, benda tu boleh tapi kalau untuk back end kena buat coding kena buat networking, ah benda tu memang out of scope lah time tu lah, time timak time ni dah, dah lepon lah sebab most of the time pun, macam saya pun waktu masuk sini pun sebab dia ingatkan macam, oh apa betul troubleshoot wifi tu ke ataupun tengok lan cable apa kan mm -hmm. kot kalau tak connect kan macam. macam itulah and then it masa macam terminan dengan IT ni so uh, by that time uh, try je masuk dulu sini mm -hmm. kan sebab kita pun tak tahu lagi macam mana follow the flow lah katakan mm -hmm. waktu dulu so uh, okay itu serba sedikit lah waktu dekat uh, waktu belajar dekat PBU kan mm -hmm. so after PBU ada sambung belajar ke mana-mana pula ke macam mana okey uh, untuk sambung belajar lepas PBU Um, yelah kita borak-borak dengan kawan lah, hmm. um, apa plan nak sambung belajar ke ataupun nak buat degree ke um, Time saya um, habis je daripada diploma tu, saya ada try lah apply, ada company lain semua jugak um, Saya ada dapat satu tawaran yang boleh dikatakan lumayan jugak lah untuk um, harga lepasan diploma pada ketika itu yeah. So saya beritahu ayah saya yang um, saya dapat uh, job offer dekat company sekian-sekian sebanyak segian-sekian. Ah. Dan dia agak terkejut sebab um sebelum ni ayah saya bekerja di Syarikat Malaysia Airlines. Mm -hmm. So um dia tahulah uh, tangga gaji sebagai seorang lepasan fresh. diploma berapa, uh -huh, um sebagai degree berapa dan fresh grad berapa kan. Okay. So okay. dengan amount yang saya dapat artikel tu dia kata macam oh, teruslah kerja sebab susah nak dapat amount tu. Betul. Tapi saya degil. Saya memang um memang fikir nak belajar sampai habis lah kan. Mm -hmm. Kalau boleh sehabis mm -hmm. boleh bolehlah tu saya pun decide untuk buat degree so saya ada 5 kawan time tu 5 ke enam lah 6 lah kalau tu saya sekali kan lah ni uh, sekali lah sekali kawan so 2 daripada tu sambung belajar uh, 2 daripada tu kerja sorry 3 daripada tu kerja 3 orang belajar oh so yang kerja tu Alhamdulillah lah sekarang pun makin berjaya saya tengok oh. uh, dia update pun <laughs> macam maknanya decision yang dia buat tu sebenarnya tak salah lah sama Betul? ada nak sambung hmm. belajar ataupun uh, nak sambung degree yeah. as long as kita ada Uh, diploma tu kita teruskan dan ada minat untuk belajar Then kita sambung belajar Betul So um, yeah. decision saya prioriti itu untuk buat degree dengan kawan-kawan juga okay. mm. Plan buat kawan, dengan kawan-kawan tu Time tu kita dengar lah cakap senior kan uh, uh -huh. Kita nak apply kat mana ni Lepas tu time tu senior kata kita try lah apply kat UTEM. Sebab okay. UTEM tu uh, Universiti Teknikal Malaysia ramai. Ya, ramai ya ramai memang kalau pergi dekat situ <laughs> Kawan-kawan saya, saya yang contact yang dua orang tu oh. Memang pergi sana Kawan dia sama je Hmm. Memang tak berubah. So saya macam fikir macam oh tak apalah kita try lah apply dekat universiti kurang like. ada segi connection tu kan. Ya tapi betul. Kita tak tahu budak yang macam budak yang ni semua budak-budak teori kan. Ah uh, betul. So actually kita nak try combine lah. ha uh. betul betul. So saya pun fikir macam okeylah kita try lah UiTM sekali. Hmm masuklah UiTM list nombor 1. Nombor 2 UTM. Uh -huh. Nombor 3 saya lupa tapi UMP semualah campur aduk. Last kali dapat UiTM. Oh so, yang saya, pilihan first sudah dapat. Ah pilihan first sudah oh. dapat sebab yalah um, mungkin ada skeptical juga. yang hmm. kata kalau apply selain daripada universiti teknikal um, susah oh, betul. susah nak dapat so, saya macam ah pedulikan lah uh -uh. mana-mana asalkan dapat sama degree so okay. saya pun teruskan degree saya dekat UITM Salam and habis UITM Salam sama juga uh, tapi sebab uh, time saya buat degree tu mm -hmm. Pandemic -hmm. pandemik so tak oh. sempat nak borak dengan kawan lah so based on our own betul. saya decide untuk buat master pula So um, sekarang saya tengah buat master lah dekat UPM, UPM. So apa yang saya boleh katakan dekat sini Um, antara empat jenis What? universiti yang ada dekat Malaysia ni mm -hmm. tiga daripada tu saya dah cubalah TVET ada, Divet dah Universiti Komprehensif ada, UITM, Universiti okay. Penyelidikan pun ada oh. cuma saya tak berpeluang lagi untuk try ke universiti berfokus lah oh. fokus tu yang saya cakap tadi tu UTAM, UMP dan saya tak tahu apa lagi list tu uh -huh. kalau oh. ada kesempatan ataupun ada peluang untuk ke universiti lain mungkin oh. akan sambung ke sana pula insyaAllah So uh, macam tadi Ash ada cakap uh, sama kat UITM kan eh? So requirement nak masuk UITM waktu itu, tu macam mana? Uh, perlukan minimum CGPA berapa, uh, muat band berapa uh, Boleh explain sikit tak? Okay, um, uh. untuk minimum requirement tu saya tak berapa sure sebab saya pun just buat tu apply je lah memang, oh. time apply tu saya punya CGPA tu memang meyakinkan lah untuk oh, masuk UATM hai, time tu betul lah. so saya pun macam tak ragu-ragu untuk apply uh -huh. tapi saya tanya dengan kawan-kawan saya yang daripada Politeknik ada je yang 3 pointer masuk UATM so mm -hmm. macam benda tu bukanlah salah satu requirement yang berat untuk masuk situ uh -huh. and untuk muat pula um, uh -huh. ada yang kata band satu pun boleh tapi depends most of the time kalau untuk apply Uh, bidang IT mm band tiga, uh, band band 2 dah kira lah. oh hmm. jadi macam S dulu ambil muet waktu belajar kat diploma juga ke atau lepas habis tu buat ambil muet muet uh -huh. oh time saya ambil muet dulu 2018 time saya buat intern so belajar oh, sendirilah oh. saya tahu sekarang sekarang mungkin ada kelas yang dia khaskan muet tu uh -huh. uh, uh, ada dia selitkan kan uh, betul? and kita buat time itu belajar tapi masa zaman saya dulu dia tak Um, sediakan untuk kelas muat, mm -hmm. tapi um, atas inisiatif diri lah sebab saya fikir saya nak sambung belajar and muat tu adalah satu keperluan untuk sambung belajar uh -huh. dan saya buat lah um, sebab pada ketika itu um, saya merupakan uh, pelajar diploma digital teknologi mm -hmm. uh, Digi, uh, digital teknologi uh -huh. um, course yang baru okay course yang baru so mungkin syllabus tu mereka terlepas pandang sebab Um, pada ketika itu saya tengok pelajar DNS ataupun networking diorang ada syllabus tu dalam tu. oh. Ha, syllabus untuk belajar muat. Uh -huh. Tapi benda tu tak diwajibkan lah Siapa yang agak-agak nak ambil Dia boleh enroll lah dalam boleh kelas tu sekali, Ambil uh -huh. mana kelas khas lah waktu ha, tu Ya oh. betul Tapi disebabkan saya di time tu Time tu pun macam Yelah macam Dulu pun saya last batch PMR hmm. Lepas tu PT3 ha, PT3, PT3 tu kan dia macam ada banyak Benda baru yang diorang uh, baru nak explore betul -betul. Ha, so saya batch DT yang first batch tu dia pun banyak nak explore benda baru sampai mungkin terlepas pandang ah, yang muat tu and disebabkan tu saya terpaksa ambil inisiatif sendiri untuk ambil kelas luar lah. Oh okay faham. So currently right now tengah buat master in apa ni? Information system eh? information ah. System. Information system. Uh, lagi berapa lama nak habis tu ke macam mana? Oh kalau ah, ikut time plan. Dia buat 1 year ke macam mana? Ah, dia sebab, sebab saya buat by research uh. Ah. so sepatutnya tiga tahun lah. Oh. Ah, tiga tahun. Ah, ah. So um, sekarang saya dah setahun setengah. Setengah ha, setengah dia dah. depend oh. sebab kalau research ni depend on kita punya commitment lah. Hmm um, kalau macam kita laju 2 tahun dah boleh habis. Oh. Tapi kalau dengar lecture-lecture lama kata setahun setengah pun dah boleh habis. Aha. Tapi sebab waktu saya buat master tu saya bekerja sekali. Hmm. So bila dah bekerja sekali macam ada masalah sikit lah untuk hmm. ha, siapkan sebab ada dua commitment yang saya kena fokus, belajar satu, kerja satu. Yeah. So dia dah jadi macam dua goal yang Berbeza lah kan sebab dah fokus yang ni, dah fokus yang tu pula kan Ah yeah, ya betul So nanti kan macam dah fokus ni macam alamak dah terlupa dah bahagian ni Hmm betul ah, So aa ah, so, ah, so, Sebut pasal soal kerja kan So sekarang pegang jawatan sebagai product expert dan <tokright> juga Google Docs editor lah So uh -huh. boleh explain sikit tak job scope ah, Bekerja dekat ah, company Google tu Oh um, Sebenarnya Google Docs editor tu um, -huh. Adalah department pada Google product expert lah. Aha. dia nama dia sebenarnya product expert Dalam kurungan Docs Editor. Oh. So dalam product expert ni dia ada banyak cabang lah. Dia ada um ada YouTube Music, oh. ada Waves, ada banyaklah semua produk Google yang kita guna tu semuanya hmm. ada department yang sendiri hmm, betul. yang kita kena fokus. So macam saya akan fokus kepada Docs Editor lah hmm. which is um, involved with um, Spreadsheet, ah oh sorry Google Sheet, uh, Google Docs, uh, Google Slide dan oh. semua benda-benda Google Form betul lah. Uh, uh, job scope saya adalah, um, okay, cakap pasal job scope ni, Aha. saya sebenarnya tak minat sangat uh, coding ni, coding, tapi ha. bukan tak menggalakkan lah untuk tak ambil coding. Betul. Tapi disebabkan um, over the time, bila saya dah habis um, diploma dekat um, perhutanan Balik Pulau ni, um, saya fikir um, programming bukanlah salah satu jalan yang saya minat. Hmm. Macam saya dah fikir time saya habis SPM tu lah dia kata saya sebenarnya tersalah ambil course <laughs> tapi sebab kita tak nak tak nak tak relevant lah dalam uh, industri yang kita dah uh -huh. dah ceburi ni so degree tu saya ambil um, degree of IT yang which is general lah macam hmm. diploma kat PBU dulu saya focus more on digital technology yang mana je sangat berat kepada programming um and um web development software development so sangat development coding semua dia sangat fokus kat situ. So bila masuk degree, saya tengok saya uh, ambil general, saya dah nampak dah overview IT ni. Mana dia ada creative IT, dia ada data analytic <coughs> dan uh, banyak lagi uh, cabang IT yang lain kan. So bila saya dah fikir macam tu, oh sebenarnya IT ni tak semestinya kita nak kena hadap coding, tak semestinya kita nak hadap benda technical. Betul. And benda-benda you know. yang macam kita nak betul tepuk laptop apa semua tak semestinya kita nak kena ambil engineering. Yeah. So as long as kita ada general knowledge of that particular things mm -hmm. then kita boleh apply lah in real world job okay. so bila kita dah ada um, idea bila saya dah ada idea untuk okay, saya minat support so intern pun uh, time tu saya intern dekat KPMG saya ambillah um, intern with um, information technology services oh. department ITS uh, dekat situ kerja dia tu lah deployment laptop um, assist user kalau ada issue mm -hmm. uh, kalau user raise ticket Um, kita kena solve kan, so dalam masa 6 bulan tu saya tengok, oh benda ni sebenarnya menarik um, walaupun benda tu macam tak digalakkan dengan universiti yang saya belajar ah, waktu ketika tu dia kata macam try lah cari um, company yang boleh ataupun job scope yang boleh fokus more on apa yang kita, kita tengah belajar kan ya, tapi um. sebab KPMG tu pun one of the big four um, company so tak nak lepaskan peluang tu and as long as kita dalam bidang IT and department IT then dikata bolehlah proceed oh. um, dan saya proceed dengan tu saya try pula dengan Google ni tiba-tiba dapat hmm. And saya dapat pun memang user support So, user support itulah Aa, kita handle um, user issue dekat Google Docs punya environment lah Aa, mm. so dapat masuk kerja kat Google ni right after habis uh, degree lah bukan okay. after degree tapi time degree time degree ha betul oh maksudnya, maksud maksudnya masih tengah belajar lagi Hmm betul sebab time tu kan kita kan saja apply lah covid Aa, bukan oh. um, sebenarnya um, saya ada join uh, dengan program-program Google lah banyak sebenarnya oh. Google crowdsource um, Google product expert pun uh, one so, of the program from lah. ah ya betul oh. ada Google developer student club so daripada situ saya try untuk apply Google product expert ni tiba-tiba dapat bila dapat tu itulah um untuk dia ada tiga um ada satu dua tiga. saya sekarang dah google product expert 3 oh, so yang satu uh, tu uh, memang dia ni label dia ke ah dia label, ah, label lah oh, dia macam okay. roll lah oh, ah uh, google product uh, expert sekarang google product expert 3 so um yang satu tu memang um, dia akan di guide lah dengan senior-senior uh, uh. employee kat situ kan dia guide kalau macam ada apa-apa isu yang kita tak boleh dan kita tolak lah kita tolak ke senior hmm. tapi dah product expert 3 ni Mostly kita akan guide yang Google product satu tu mm -hmm. kita tengok kalau macam ada isu yang dia tak boleh settle kita settlekan Ataupun kalau isu-isu yang dia settlekan tu mm -hmm. macam nampak tak relevan Ataupun tak membantu pada user mm -hmm. Then kita reject lah Itu macam sama ada kita reject ataupun kita reply dengan dia Yang yeah. benda ni sebenarnya tak membantu user pun oh. Then oh. ataupun kita bagi solution yang lain lah Time tu same berapa? Waktu to... Uh, time tu kan tengah sama degree lagi kan time tu sem berapa tu eh ataupun year, year berapa year 2 ke year 3 um, second year second year lah mm -hmm, second year semester 3 oh mm. so wow still new lah eh and mm. dapat job daripada company google lah so yeah. actually banyak benefit lah so sebab pasal benefit ni kan uh, apa yang company google ni give uh, provide benefit untuk ash oh okay. uh -uh. kalau in terms of financial benefit tu um, agak banyak lah juga uh. Uh, semuanya semua tahu kan uh, Google ni big company yeah, yeah. Betul, big company. <laughs> Tapi kalau nak listkan tu, maybe boleh check dekat Google sendiri lah yeah. Dia orang ada list ke kan, sendiri mm -hmm. Tapi apa yang saya boleh katakan, um, bila kita dah join dengan satu event Google ni Kita akan jumpa another event yang berkaitan dengan Google mm -hmm. And tech community And community-community dekat Google ni memang sangat banyak And Google is a big name, so benefit dia tu kadang-kadang kita banyak travel. Macam so, lah. macam kadang-kadang uh, macam bulan lepas saya datang ke Pinang juga. Uh -huh. Ada apa Google beberapa uh, so event yang Google handle ni Ash boleh datang juga. Boleh ada datang kira -kira betul. Ah uh -huh, betul. Um uh -huh. dia orang provide. Uh -huh. memang um, dia open to public juga kalau nak pergi juga. Uh -huh. And kadang-kadang uh, saya pergi mostly saya fokus kat KL lah. Uh -huh. Tapi kalau macam ada kesempatan saya akan pergi ke Merata lah, tapi untuk dekat Malaysia ni selalunya dia fokus ke KL and Penang. Uh, hmm. untuk luar negara saya tak boleh keluar sangat. Hmm. Uh, kalau setakat ASEAN tu ke Bangkok ke ke Jakarta dan boleh lah. Oh. Uh -huh. So actually kan uh, macam mana Ash boleh get expose dengan kena tadi Ash ada join uh, connection dengan people ni kan. Uh, uh -huh. So actually dia by mouth to mouth ke ataupun Ash explore sendiri pasal Google ni. Um saya boleh katakan um Mouth to mouth, mouth uh. of mouth okay. Sebab um, benda ni saya um, pada ketika itu um, Saya merupakan um, sekretariat uh, dekat UITM mm -hmm. So kita kena handle satu program lah Program tu nama dia finishing school dekat situ Dekat mm. situ um, program tu dia mengajar student untuk buat resume Video resume, okay. cara buat LinkedIn, And apa yang perlu kita um, Macam soft skill macam mana kita nak interview Macam mana kita nak hadap audience uh -huh. and so on So bila dah buat benda tu kita pun macam sebagai organizer program tu takkan kita nak tengok tak tak join sekali kan so kita joinlah buatlah LinkedIn juga. Mhm. So bila dah buat LinkedIn tu saya try lah time tu saya connect dengan semua orang yang yang ada berkaitan dengan IT. Uh, then dari situ kadang-kadang ada event-event dia yang dia orang memerlukan orang datang then dari situlah kita join. Bila dah join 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 join, join lastnya tersangkutlah dengan Google. Oh. Ha. Sebelum Google tu ada banyak lagi lah company-company lain uh -huh. uh, And itulah daripada LinkedIn jugalah yang membawa saya kepada uh, mana saya ada sekarang oh, hmm. Jadi sekiranya dalam platform LinkedIn tu Kita just uh, post, uh, post je lah dengan uh, professional punya certificate yang kita dapat tu uh -huh. So that most of company uh, akan research from that lah kan uh -huh. oh, Betul betul okay. So uh, macam mana work environment kat Google ni? Uh, work from home ke atau macam uh, atau ada kena pergi company tu okey uh -huh. um, nak cerita pasal work environment saya tak boleh nak describe in detail sangat uh -huh. sebab saya tak banyak pergi office okay. um, mostly most of the time saya kerja work from home je lah dekat hmm. rumah and time saya mungkin dalam beberapa kali ada, ada ada pernah pergi sekali ah uh, ada pernah ada pergi ada. sekali lah oh. sebab selalu um, selalunya saya pergi yang dekat singapore punya oh. uh, so um in term of work environment saya tak boleh nak describe sangat uh -huh. tapi um cara bekerja tu um, mm -hmm. sangat fleksibel okay. Um, saya boleh kerja bila-bila masa saya nak kerja teammate nah. macam mana teammate dia uh, memang kerja by sendiri ke atau sekali dengan teammate ah sekali dengan teammate ah, lah ah, ah, teammate. sebab kita ada group of 46 people yang oh. tu bukan dekat Malaysia je lah dia spread all around the world. Oh, Okay. tapi sebab ASEAN kan so ah. focus uh, kita punya HQ dekat Singapore so um, kalau perlu discussion ada jumpa mana-mana ke atau just online je online je no, kita guna Google je Chat. Tak. Ya, oh. Google Chat je. Ah. Um, tapi kalau perlu then kita pergi sana lah. Kalau tak hmm. perlu just dekat online je lah sebab sekarang semua dah online okay. kan. Tapi once a while tu best juga kan sebab dapat travel ke Singapore. Betul, Macam mana dekat Singapore okey eh? Singapore uh, okey okey. Kat sana lunch pun dia bagi free. Okay, lepas tu uh, what year? Uh, pergi Singapore. Um, baru tahun ni. Oh, tahun ni. Uh, rasanya oh. awal tahun ni bulan 4 macam tu. Bulan 4. Um. Oh, okeylah. So ada juga team dari uh, Google uh, ada ada juga team dari sana lah Ada. Jumpa ada, sekali ada. semua Aa, terus. Ada. Oh. Tapi tu ada event besar ke macam apa? Oh, event yang besar untuk um Product Expert Summit ni selalunya dia buat dekat Europe lah. Oh. So yang tu macam tak sempat nak pergi sana sebab Yelah kau nak pergi sana kos pula kan Aa, kalau pergi sana tu bukan saja kos penerbangan. Benda tu memang kadang-kadang dia orang boleh cover. Mm. Tapi kadang-kadang tak aku juga kan. Ah, betul. So kita tak nak cakap pasal benda tu. Okay. <laughs> Tapi um, in terms of time lah kot. Sebab tu yang saya tak dapat nak pergi ke sana. Hmm tak apalah. Itu bagi dia good uh, experience lah, kan mm -hmm, untuk betul. as uh, apa nama as Ash lah yang mm -hmm. uh, as a good apa product expert. Mm hmm. Kan. And also uh, pasal relate, relate relation punya study lah kan. Mm -hmm. So sangat berbeza kan. Mm -hmm. Waktu belajar dekat uh, PBU BITM, UPM, hmm. and also what to kerja pun. So hmm. benda tu still ada uh, relevant dia punya course work ke ataupun memang totally different. Kalau nak cerita pasal relevant punya course, ada yang relevant, ada juga yang tak relevant. Oh. Um, bukan tak relevant lah, dia macam tak um, tak sama dengan apa yang saya buat sekarang. Oh. Tapi benda tu akan membantu kepada next stage lah. Macam contoh time diploma saya buat uh, programming, time degree Benda programming tu still ada belajar hmm. And time master saya dah buat uh, Tajuk lain tapi still dalam information system lah Cumanya apa yang saya boleh katakan Apa yang kita belajar time diploma Tak sama dengan apa yang kita bekerja lah Dekat hmm. bekerja tu sebab hari-hari akan ada isu baru Hari-hari akan ada um, Problem baru hmm. And IT ni sentiasa berkembang Dan kita pun tak dapat nak jangka sama ada hari ni ada virus baru ke tak Mungkin esok ada virus baru hmm. So apa yang kita belajar hari ni takkan sama dengan apa yang kita bekerja nanti sebab oh. itulah teknologi evolving betul mm -hmm. so let's say lah kalau kata ada student yang nak intern kat company Google at least requirement dia, dia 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 nampak dia nak tak budak diploma ke kan dia ambil ibu degree untuk intern um, mostly saya rasa dia akan ambil budak degree lah um, untuk degree. diploma susah sikit nak masuk unless uh. kalau daripada business punya background then tu tak akan jadi masalah lah oh. uh, untuk uh. IT selalunya dia akan ambil daripada degree and few of experience. Also nak nak kerja dekat Google pun minimum requirement memang degree jugalah. Hmm, betul. Oh, faham. So uh, actually yeah, Google is a big company and mesti ada ramai yang ramai yang nak tahu macam mana uh, nak kerja dekat sini and mm -hmm. cara kerja macam mana kan. So uh, saya rasa uh, thank you so much sebab sudi datang ke sebagai alumni datang ke PBU Uh, ada any last words untuk uh, student yang baru belajar IT? Ha. Uh -huh. Okay, um, saya tak nak fokus more on IT sangat lah tapi uh -huh. general as a student lah eh. Uh -huh. Sebab uh -huh. saya sekarang pun um, uh, masih student lagi uh -huh. Okay, so uh -huh. saya pun tengah apply benda yang sama apa yang apa yang saya nak bagi tahu ni lah Okay, um, as a student sepatutnya tak perlu nak fokus kepada study semata-mata hmm. Kalau ada program-program luar tu join je Join as much as you can because bila you dah masuk dalam workforce benda tu kita dah within internal je kita nak keluar dah sangat susah so um, make use your time as a student uh, gunakan sebaik-baik mungkin try explore as many things as you can um, as long as benda tu align dengan goal mm -hmm. macam contoh end goal kita nak jadi software engineer janganlah join terlampau banyak event yang tak berkenaan dengan IT kan ah, betul. so as long as dia align dengan kita punya goal then it shouldn't be any problem lah mm. so apa yang saya boleh kata try explore as many as you can Oh. as a student. okay, alright. So, uh, itu dia uh, sedikit sebanyak berkaitan dengan uh, saudara kita Muhammad Amir Ashraf atau lebih lebih dikenali sebagai Ash So, a uh, ni merupakan uh, graduan tahun 2019, tak silap saya betul. Dan juga mendapat anugerah uh, pengarah dan juga anugerah kecemerlangan akademik dan juga kur kurikulum. So uh, saya rasa itu saja untuk episod kali ini. Sekian kita jumpa lagi pada episod akan datang.